Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to all my form, for, form one students. Sorry, so we're going to continue with the second part or the last subtopic for chapter eleven, eleven point two Venn diagrams, universal set, complement of set and subsets. Okay, so without further ado, mari kita mulakan. So, what are universal set and complement of set? So, apakah itu universal set? Kalau kamu baca ataupun kalau kamu sebut universal tu mesti macam akan nampak macam wow besarnya universal kan so yes betul a set that consists of all the elements under discussion is known as the universal set maksudnya dekat sini kalau kamu ada satu situasi maknanya kamu kena ambil kira setiap elemen dan setiap elemen tu yang kita panggil sebagai universal set mari kita tengok contoh kenapa dekat sini Okay for example kita ada beberapa pelajar yang menyertai uh, kuis matematik. So, we have Amir, Hazura, Laila, Sandra, Zamri, uh, Dali, Peisan dan juga Yana. So, we have total of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ada 8 pelajar ini. Dan ke 8-8 pelajar ni kita panggil dia sebagai universal set sebab semua pelajar tak ada seorang tak ada seorang pun yang tertinggal tak ada seorang pun yang terkecuali so this kita panggil sebagai universal set dan kita denote dia sebagai simbol macam ni so kalau kamu nampak simbol yang macam ulat ni yang macam curly sikit ni inilah dia universal universal set dalam universal set kita boleh classify ataupun kita boleh describe ataupun kita boleh divide kepada beberapa set yang kita nak terpulang sebagai contoh among the students Ami, Hazura, Laila, Sandra dan Zamri. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima pelajar are the members of the Mathematics Society. Okey, dalam lapan orang tadi, ada lima orang yang menyertai ataupun adalah uh, ahli kepada kelab matematik. So, dalam lima orang ni lah kita akan uh, bahagikan kepada set. Apa-apa set, set yang kita nak lah sebagai contoh. Kalau set A lah. So if set A represent the member of mathematics society, so kita list lah dia punya elements dalam set E ataupun pelajar-pelajar yang berada dalam kelab matematik. So itu dia. A equals to Ami, Hazura, Laila, Sandra dan Zamri. So total pelajar tadi dalam universal set, set tadi ada 8 orang dan kita ada 5 orang pelajar yang menyertai kelab matematik. So di manakah lagi 3 orang yang selebihnya? So the other students in the team, Dali, Peyan dan Yana are not members of Mathematics Society. Dia bukan ahli kelab matematik. Dia bukan ahli dalam set A. So kalau pelajar yang bukan ahli dalam set A ataupun dalam kelab matematik, kita panggil dia sebagai complement. Complement of set. Apa-apa set lah. So for this case, complement of set A. Bukan ahli set A. So, kalau kita nak denote dalam mathematical symbol, kita panggil dia sebagai, kita tulis dia sebagai A prime. A prime. Complement offset. Yang bukan element offset. So, apa, macam mana kita nak listkan dia? So, kita tulis dia lah. A prime is equals to, buka curly bracket. Tulis dia lah. Dali. Kita ada pesan. Dan kita ada yana. Macam tu sahaja. Okey, jelas tentang universal set dan juga complement of set. Contoh, identify whether each of the following is the universal set of Okey, ini 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 15 adalah satu set yang kecil. Okey, ini adalah satu set yang kecil di bawah universal set. Setiap daripada soalan ni, kita nak tengok sama ada uh, mereka tu adalah universal set ataupun tidak. Okey. So, kalau untuk A tu, whole number. So, kita tahu whole number dia adalah nombor bulat. Nombor bulat yang bermula daripada, daripada negative infinity kepada infinity. Betul tak? So, dia sangat-sangat besar dan setiap elemen yang kita ada dekat soalan ni terdapat di dalam whole number. So, untuk A ni, of course, whole number tu adalah universal set. Okay, B prime numbers. Yes, kita ada prime numbers. Kita ada prime numbers yang kita mulakan dengan 1, 2, apa lagi? 3, 5, 7 dan seterusnya ada banyak lagi prime numbers. Betul tak? Okay. So, kita nak tengok sama ada soalan kita ni 1, 3, 5, 7 tu adalah adakah dia berada di bawah prime numbers yang banyak ni. Kalau kamu tengok dekat sini. 1, dia terus jam nombor 3 sedangkan prime number nombor 2 tu ada. Okey, eh, 1 bukan prime number kan? So kita mulakan dengan 2. Okey. 2. 2 adalah prime number tetapi dalam soalan tiada nombor 2. 1 bukan prime number tetapi dalam soalan dia ada 1. So dia dah satu, uh, satu atau dua elemen tu dah hilang Ataupun ditambah sesuka hati So, yang B ni Not A Universal set Okay, syarat dia adalah soalan ni Dalam soalan, setiap nombor dalam soalan ni Mesti ada di dalam in, uh, universal set yang dalam soalan ni Tengok C pula X is a positive integer And X is less than or equals to 15. So maksudnya bermula daripada 15, 14, 13, 12 dan seterusnya sampai sampai kosong. So kalau kamu lihat setiap nombor dekat atas ni setiap daripada elemen dalam nombor dekat atas ni ada di dalam di dalam x is a positive integer ni. So yes, yang nombor 3 ni dia adalah universal set. Macam tu sahaja. Okay. Next. Given that universal set adalah whole number which are less than 10. Determine the complement of each of the following set. So, whole number less than 10 apa? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cukup sampai tu saja. Okay, ini kita punya Uh, universal set. Cuba tak buat simbol tu. Soalan nak tanya tu. Determine the complement of each of the following set. Kita list out dulu P kita. CV3 ya. 3, yeah. 3 uh, 6, 9. Ini adalah P. Soalan tanya determine the complement. Selain daripada P. So, apakah kita punya P prime? So, kita list out lah nombor yang tak ada dalam ni. Yang ada dalam universal set. So, 0, 1, 2, 4, 5, 7 dengan 8. Macam tu sahaja. Dan sama juga macam B. Q is a prime number. So, of course, prime number bermula dengan 2, 3, 5, 7. Is that alright? Tu sahaja. So, apakah Q prime yang selain daripada nombor kat dalam ni lah? So, kosong, satu, empat, enam, lapan dan sembilan. That's all. Macam tu sahaja. Okay. Boleh ya? Eh? Next subtopic. How do you represent the universal set and complement of set by using Venn diagram? Apakah itu Venn diagram? So, Venn diagram yang paling banyak kamu akan jumpa dalam chapter 11. Venn diagram adalah sejenis method yang Uh, sangat penting lah dalam kita nak represent set. So, beside description and also set notation, ini kita dah belajar 11.1 iaitu cara kita nak uh, describe set. A set can, be, can also be represented by an enclosed geometrical diagram which is known as Venn diagram. So, Venn diagram ni kita satu bentuk diagram dalam segi empat uh, dan apa jenis shape lah. Yang penting kita ada satu Uh, segi empat yang represent universal set dan dalam segi empat tu ada beberapa set ikutlah kepada soalan yang diberi. Contoh eh, kita ada universal set tadi, kita ada yang pakai contoh tadi tu Ami, Hazura, Laila semua tu. And then kita ada set A yang mana kelab mathematics society dan set A prime yang bukan kelab So kalau kau tengok dekat sini, uh, ini universal set is represented by a rectangle eh. Segi empat ni Melambangkan universal set Dan circle, satu circle ni Kita uh, lambangkan sebagai set A Represented by a circle So, apakah yang dalam set A tu Kita list out je lah Kita list saja Di dalam set A tu Kita ada Amir, Hazura dan seterusnya Dan each dot represents an element So, kena buat dot macam ni eh Kena buat dot ni Jangan bagi dia tergantung sepi kat situ Okay All the elements of set A are written in the circle. Dan siapa yang tak ada dalam set A tu ataupun yang bukan kelab matematik, kita letaklah dia dekat luar. Tetapi dia masih di dalam rectangle. Sebab dia masih di bawah universal set. So, elements of complement of set A ataupun A prime lie outside the circle. Dali, Yana dengan P sana. Okay, contoh. Represent the relationship between uh, between the following sets by using Venn diagram. So kita ada universal set kita untuk untuk A eh. Kita orang A dulu. Universal set kita adalah 1 3 5 7 9 dan 11 dan set A kita so kita label lah set A kat sini. And then kita label lah kita punya universal set tu. Macam mana nak cuba nak buat benda tu. Okay. So set A kita ada dot .3 dot .5 dot .9 macam ni. Dan selain daripada A, iaitu A prime, kita buatlah dekat luar. So, kita ada satu, kita ada tujuh dan kita ada sebelas. Macam tu sahaja. Okay. X is an integer and uh, between 10 to 20. So, kalau kamu tak sure, kalau kamu tak sure, kamu list out lah. So, universal set dia adalah apa? Integer kan? Nombor bulat. Sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas. That's all. Okay. Dan set B adalah so ini kita buat B ya. B ini kita buat B. So B adalah prime number. So apakah prime number kita ada sebelas, kita ada tiga belas, kita ada apa lagi tujuh, tujuh belas lagi, kita ada sembilan belas. Okay, so gua kamu tahu apa itu prime number, ya. Okay, so kita list out je dalam ni. So set B ada 11, ada 13, ada 17 dan ada 19. So selain daripada B iaitu B prime, kita buatlah dekat luar. Tapi dia masih lagi berada pada universal set. So kita tulis je lah. Sini kita ada 12, kita ada 14, kita ada 18, kita ada apa lagi 16 dan kita ada 15. Macam tu sahaja. Faham? Okay. Represent the complement of each of the following sets by using Venn diagram. Uh, shade the region that represent the complement of the of the set. This this suruh uh, kita lorik bahagian yang selain daripada set tersebut lah. So untuk A tu, of course kita ada universal set kita. Multiple of 3 which are less than 30. Sifir 30. Eh, sifir 30. Sifir 3 yang mana kurang daripada 30. So, kalau kamu tak sure, kamu list out lah. So, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Ini Kita stop. Okay, ini kita punya universal set. Dan kita tulis out, kita list out apakah kita punya set P. Numbers which are divis divisible by 6. Nombor yang boleh dibahagikan dengan 6. Uh, so, kita ada sini 6 of course. 12, sifir 6 lah kan. 18 dan juga 20, 24. Okay, so tulis dia punya set P dalam ni, dalam bulatan ni set P. So, kita ada 6. 12, 18 dengan 24. So nombor mana yang bukan berada dalam P iaitu P prime kita list up dekat luar. So banyaklah kat situ. Kita ada 3, kita ada 9, kita ada sini 15, kita ada 21 dan kita ada 27. So soalan suruh shade kan. So kita shade je lah. Kita shade sahaja kat luar tu macam tu. Okey, lebih kurang macam tu eh. Boleh ya? Eh? Okey. Apakah itu subset? Ah, Okey, kita dah tadi kita dah belajar universal set. Kita dah belajar complement of set. Sekarang kita nak belajar apa itu subset. Okey, consider these two example. Kita ada set A, multiples of 2. Set B, multiples of 4. So, cuba kita uh, list out semua eh. So, kita ada dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas, empat belas, enam belas, lapan belas, dua puluh dan seterusnya. Okay, kemudian kita list out set set B pula. Set B kita ada empat, lapan, dua belas, apa lagi enam belas, dua puluh, dua puluh empat, dua puluh lapan dan seterusnya. Okay. Soalan cikgu, adakah setiap elemen di dalam set B ni, adakah dia berada dalam set A? Oh. Cuba kita tengok. Kita highlight dulu ya, eh. kita ada empat. Okey, adakah empat itu berada dalam set A? Ya. Tengok seterusnya. Lapan. Adakah empat, adakah lapan berada pada set A? Ya. Dua belas? Ada. Enam belas? Ada. Dua puluh? ada. 24 ada tu. Cuma cikgu tak tulis je. Okay. So, setiap elemen daripada B ni berada pada elemen A. So, apa yang cikgu cuba nak sampaikan adalah It is found that every element in set B is also an element of set A. So, kalau kita boleh jumpa situasi macam tu, kita boleh katakan set B is known as a subset of set A. Okey, saya ulang balik. Kalau setiap elemen dalam sesuatu set itu berada pada satu set yang lain, so kita boleh katakan set itu adalah subset kepada set yang lain tersebutlah. Dan kita tulis dia sebagai B subset of A. Yang mana simbol yang ini kita panggil dia subset. Okay. Kata kunci dekat sini adalah every element dia kena setiap elemen. Tak boleh tertinggal satu pun. So, kalau dia tertinggal satu, dia bukan subset. Syarat dia kena every elemen. So, kalau bukan subset. Uh, kalau bukan subset, dia punya simbol jadi macam ni. Macam ni. Okay. So, kalau ini not a subset. Kalau ini subset. Okay. Contoh. Complete each of the following. Eh. Kita ada A adalah A dengan U. And then B kita ada A E I O U. Adakah setiap elemen dalam A ni berada dalam B? Kita ada A, yes, kita ada U, yes. So kalau setiap elemen ada, so A itu adalah subset of B. Macam tu. Multiple of 4 positive integers which are divisible by 2. Multiple of 4 ni maksudnya sifir 4 lah. 4, 8, 12 dan seterusnya. Yang ini, apa-apa integer yang boleh bahagi dengan 2 maksudnya apa? Maksudnya nombor genap lah. 2, 4, 6, 8, 10 dan seterusnya. Ini case sama macam tadi. Sifir 4 berada dalam sifir 2. Sifir so, E tu adalah subset lah. Macam tu. Tengok C pula. M is an odd number which are less than 50. Odd number ni apa? Nombor gan, nombor ganjil. Tetapi, N itu multiples of 5 which are less than 50. Multiple of 5 maksudnya sifir se, sifir puluh. Dalam sifir se puluh, sifir eh, se pula, sifir lima. Kalau sifir lima, kita ada lima, sepuluh, lima belas, dua puluh. Kalau kamu perhatikan, sepuluh, dua puluh ni adalah nombor, Nombor, nombor ganjil Nombor ganjil Bolehkah kamu dapat nombor Nombor ganjil pula. Nombor genap Bolehkah kamu dapat nombor genap Dalam set M ni Sedangkan set M ni adalah odd number So, yeah N itu Is not subset Macam tu Okay Tengok P pula P ni adalah Quadrilateral ni adalah Empat Empat sisi apa jenis bentuk yang empat sisi? Ini kamu tengok ini, adakah empat sisi? Ya. Adakah empat sisi? Ya. Tiba-tiba dekat sini pula, pentagon. Pentagon berapa sisi? Pentagon lima sisi. Lima sisi. So, pentagon bukan dalam, bukan dalam P. So, bila dia bukan dalam P, ini pun bukan subset. Okay. Boleh ya? Dan kamu kena faham juga dalam sesuatu set itu, empty set adalah subset of any set. Dan set itself is a subset of any set. Cikgu bagi contoh. Kalau kamu ada set A, ada 2 dengan 4. So, apakah possible subset dalam set ini? Dalam possible subset, dalam 2 dengan 4 ni kita ada 2, kita ada 4. Dan kamu kena consider juga empty set tak ada apa-apa elemen pun kita kena consider juga so empty set ini dia adalah subset dia ada pada mana-mana set pun faham tak dia ada di mana-mana set pun setiap set tu mesti akan ada empty set so empty set itu adalah subset kepada mana-mana set dan set itu sendiri adalah subset of any set maknanya kalau macam ni 2 4 2 empat itu juga adalah subset kepada set dua empat ni. Banyak kan? Pening kan? Ha. Contoh. Tengok eh. Ya, kita ada PQ. List of the possible subset. So, apakah possible subset? Yang pertama sekali adalah empty set. Kena consider. Kemudian apa lagi? Kita boleh ada P. Lagi kita boleh ada apa lagi? Kita boleh ada Q. Dan yang terakhir kita kena ada kita boleh ada diri dia sendiri. Set itu sendiri. PQ pun adalah subset juga. Macam tu. Okay. Prime numbers which are less than 10. Kalau kamu tak sure, kamu list out lah. So, untuk B ni kita ada apa? Kita ada 2, 3, 5, 7. Itu saja. Okay, so kita ada 2, 3, 5, 7. So, kamu kena ingat yang tak akhir sekali mesti ada 2, 3, 5, 7 jawapan dia. So, untuk B ni, yang terakhir sekali mesti ada 2, 3, 5 dengan 2, 7. Okey, dah yang mula-mula sekali mesti mestilah empty set. Okey, dan kamu mulakanlah. Kamu mulakanlah dengan elemen yang single dahulu. So, 7. Okey, dah settle untuk elemen yang single, kamu pergi kepada elemen yang pair pula. Okey. Habis 2 3 2 5 2 7 kita pergi kepada 3 pula. Dan 5 pula. 5 dengan 7. Okey. Lepas tu kita pergi kepada elemen yang ada 3 pula elemen. Ha, huh. macam tulah kamu senaraikan dia punya subset. Boleh? Faham eh? So macam mana kita nak represent subset using Venn diagram. Ha, okay, kita ada soalan kat situ. Sekarang ni kamu tak ada universal set so sebab tu tak, tak ada rectangle. Kalau ada kalau ada universal set baru kita ada rectangle. Sekarang sekarang ni untuk A kita ada dua set. Kita ada set A dan kita ada set B. Yang mana yang paling sikit elemen itu yang akan berada di dalam sebab set D tu adalah subset. So kalau kamu tengok 20, 40, 60 ada di dalam set A. 20, 40, 60. So yang mana yang sikit itu, itu yang berada di dalam. Okay. So ini kita denote sebagai B. Okay. And this one we denote sebagai, sebagai A. So kita letak je lah. 20, 40 dan juga 60. Dan selebihnya iaitu 10, 30, 50, 70 tu kita letak kat luar. 30, 50 dan juga 70. Macam tu je lah. Okay. Dan sama juga macam B tu. Sama saja. Sama saja cara nak buat dia. Okay. Yang tak sekali, how do you represent the relationship between sets using Venn diagram? Sekarang kita dah belajar semua. Kita dah belajar Venn diagram. Kita dah belajar uh, universal set. Kita dah belajar subset. Kita dah belajar complement of set. Macam mana sekarang kita nak rangkumkan yang kita letak di dalam satu diagram iaitu Venn diagram. So kita ada uh, universal set sebab tu dah cikgu buat, uh, cikgu buat rectangle sebab kita ada universal set. So ini kita buat dia punya simbol yang tu ulat-ulat tu. Okay. Sekarang kita tengok kepada P, Q dan R. Kita ada A, B, C, D. Kita ada B dan kita ada F, G. Kalau kamu tengok dekat sini, kalau kamu fokus dekat set P dengan set Q, ada satu elemen yang sama, betul tak? Kita ada B dalam Q dan B ni pun ada berada pada berada pada P. So, kita tahu yang Q tu adalah subset of subset of P. So, of course, kita kena buat satu bulatan dan satu lagi bulatan kecil di dalam. Okay, dan so bulatan kecil itu mestilah huruf huruf Q. Sebab Q tu adalah subset of P. So, P ni kita buat dekat luar lah. And then this one kita buat lah B. And then this one kita buat A, C dan juga dan juga D. Okay. okay. Dan kita buat satu lagi circle ataupun circle yang berlainan. Sebab ini dia punya elemen lain-lain kan. So, kita buat one more circle. And this one kita denote sebagai R. And this one kita masukkan F dengan G. Okay. So, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 elemen. Tetapi dalam universal set, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 2 elemen yang tak ada dalam set P, set Q dan juga set R. So, apakah elemen itu? I kita letaklah dekat luar kotak. Eh, luar circle tetapi dia masih di dalam kotak. Iaitu elemen E dan juga elemen H. Boleh, jelas. Okey. So itu saja untuk 11.2 dan itu saja untuk chapter 11. Kita akan jumpa lagi di next video. Thank you. Bye bye.